sedar. Aku ni hanya manusia biasa. Mau tak lari dari kesilapan. Oh hina. Sebab itulah muat aku gini. Bukan gitu. Gini benar. Dah, tak usah explain lagi. Tak perlu explain. Kat! Apa ni orang nak syuting ni? Syuting kok? Mana tahu dia syuting lagi. Mak nak pukul gambar buat tiga. Hei, Mau! Mau ke awak tinggal aku eh? Nak belakang satu. Boleh orang belakang? Matam-matam. Alif, saya nak minta maaf dengan awak. Sebab selama ni saya banyak menyusuki awak. Ini betul-betul kau lakon ni? Yang main gurau gini? Betul lah, saya nak minta maaf dengan awak. Tipunya! Bukan lagi! Ini yang kita mahukan! Bravo! Saya kasih untuk dia! Pak! Buat ini deh! Bila dia pengen? And action! Kau pandang kamera buat apa, setan? Aku suruh kau start. Okey, mula. And action. Suruh kau cakap, setan. Oh, cakap? Dia tak ada action je, mana tahu suruh cakap. Allahu Akbar. Tak tahulah apa-apa aku tiba-tiba boleh mari sini. Kena nak tahu jodoh. Baiknya jodoh. Oh, no, why so please a piece the mango? Jadi kita dua boleh gambar lah sebab saya bagi Waisu tu kau. Tengok lah. Elu ni, awak dari dulu sampai keluar ni. Tak ubah-ubah. Sok menyusahkan saya. Ali, benar ke? Saya sok setiap malam duk fikir ke awak. Macam mana saya nak berubah demi awak? Stoklah awak lakon ni. Stoklah awak drama saya tak sedengar. Tak usah buat drama jerit sini lah. Duh, saya tak buat drama pun sungguh. Sebab saya masih sayang ke awak. Bodoh apa ni? Ini. Kalau nak ayat perasaan tu tak ada. Jelas-jelas saya ayat saya ada lagi. Tapi satu benda yang saya nak dalam hidup saya. Itu awak berubah. Itu je. Okey, saya janji dengan awak saya akan berubah demi awak. Boleh? Dapatkan flavor dari Waisu di Tycoon Wave ataupun kedai-kedai wave dekatan anda.